Kuat-kuat lagi. Nama saya Son Jio. Nama saya Son Jio. Saya peserta kerana saya pelakon Korea dan peserta running man. Haa. Saya dilahirkan di Taipei, Perak. Haa. Tarikh lahir pada 12 April 1993. Haa. Oh, 93. Pengalaman kerja JTM selama 2 tahun daripada 2016, sekarang di JTM. Baru 2 tahun? JTM. Okay. Makanan kegemaran, meatball, ikhya dan hobi kegemaran. Pelik ni. Orang Korea lahir kat Taipei suka makan meatball daripada ikhya.